Kalau kita melihat akhir zaman, sekejap lagi kita akan baca satu daripada 40 hadis karangan ataupun susunan Abu Ali An-Nadawi rahimahullahu ta'ala, ataupun dikenali sebagai Ustaz Fahmi Zamzam, Allah yarham, guru kami di Derang dulu. Dalam hadis ni menceritakan tentang riwayat daripada Nabi berkaitan dengan tanda-tanda kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa nusalli wa nusallim 'ala hadzal nabi sayyidina Muhammadin sallallahu 'alaihi wa sallam wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma inna na'uzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashbah wa min da'watin la yustajabu laha, ya Allah. Jadikanlah ilmu yang kami perolehi yang manfaat, hati yang tenang dan khusyuk, rezeki yang halal dan tayyiba laki barakah. Jauhkan kami daripada musibah, penyakit, wabak, bencana dan kematian yang menyakitkan, ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita rafakkan syukur ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Selawat dan salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat tabi'in wa atba' tabi' tabi'in alladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum ajma'in. Bahagia Tuan Nazir, Tuan Pengurus Imam Bilal AJK Asatizah, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. Alhamdulillah, kita bersyukur ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala kerana lagi diberikan. Diberikan lagi oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk sama-sama kita duduk lagi dalam majlis ilmu. Setelah kita menunaikan tuan-tuan menunaikan salat berjemaah, mudah-mudahan Allah menerima amal ibadah kita. Sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam doa kepada Allah subhanahu wa ta'ala sebelum bermulanya majlis ilmu. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayatnya, Allahumma inna na'uzu bika min ilmin la yanfa'. Nabi meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar dijauhkan daripada empat perkara, tuan-tuan. Yang pertama, isti'azah, iaitulah minta jauh daripada ilmu yang tidak ada manfaat. Kerana ilmu ni bukan semata-mata kita mendengar ataupun kita menulis, tetapi kita nak memahami dan mengamalkan. Ilmu itulah yang disebut dengan ilmu yang bermanfaat. Allahumma inna na'uzubika min ilmin la yanfa', ya Allah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, na'uzubika,
Kalau ramai, kalau seorang, a'udzubika, kami minta lindung denganmu ya Allah daripada ilmu yang tidak bermanfaat. Kalau kita melihat akhir zaman, sekejap lagi kita akan baca satu daripada 40 hadis karangan ataupun susunan Abu Ali An-Nadawi rahimahullahu ta'ala, ataupun dikenali sebagai Ustaz Fahmi Zamzam, Allah yarham, guru kami di Degang dulu. Dalam hadis ni menceritakan tentang riwayat daripada Nabi berkaitan dengan tanda-tanda kiamat kecil. Ya, kiamat kecil. Itu kita nak dapat manfaat daripada hadis macam mana? Maka kita nak beramai. Ya, beramal. Yang kedua, Nabi SAW berdoa sebelum memulakan majlis ilmu. Sebab itu kita pun amalkan doa ni juga. Yang kedua adalah, wa min qalbin, ya Allah, aku minta lindung daripada hati yang tidak tenang. Wa min qalbin la yakhsha', daripada hati yang tak khusyuk. Khusyuk ni dalam ibadah. Khusyuk ni dalam kita tambah-tambahan kita duduk dalam, dia panggil amal khususi. Amal iaitulah sembahyang, nak khusyuk. Beruntung kalau orang tu, dia ibadat dia khusyuk, kata Allah Ta'ala. Alladhinahum fi salatihim khashi'un. Orang yang beruntung ni adalah sembahyang dia. Salat dia, ibadat dia ni khusyuk. Untung lah. Orang yang hati dia tenang ni, mahal tuan-tuan. Kita ada duit tapi tak ada tenang, kita tak dapat anugerah kebahagiaan dunia ni panggil. Kan? Bahagia dunia ni adalah cool, tenang. Tenang sungguh orang-orang beriman ni. Bila dia mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bi zikrillah tatma'innul qulub, dengan mengingati Allah kita akan mendapat satu nikmat yang tidak Allah berikan kepada orang yang lain. Itulah nikmat ketenangan, kebahagiaan, khusyuk di dalam ibadat. Faham ya, bahasa Arab ni faham perkataannya. Ya, kemudian doa ni faham permintaannya. Ya, kemudian zikir ni kita merasai, mengingati perkataan yang disebut itu. Dan kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa min nafsin la tashba, yang ketiga, jauh daripada nafsu, daripada syahwat, daripada keinginan-keinginan perhiasan yang Allah hiasi kita ni sebagai manusia ni, hubbus syahawat, kecintaan kepada apa? Minan nisa. Allah kata kita ni, Allah hias manusia ni dengan perempuan. Ya, dia ibadat pun, duduk dalam majlis ilmu pun, duduk dalam masjid pun kadang teringat perempuan. Kacau tak? Perempuan tu bukan makna makwa. Teringat bini pun boleh tak? Sat-sat duk tengok bini call. Takut bini tak? Kerana Ustaz, bini menakutkan. Tu. Nah, kita pun tak tenang anak lagi. Tu. Sa'allah. Wa min nafsin la tashba', apalagi dengan nafsu yang tak pernah cukup dengan harta benda. Qanatiril muqantarah. Minaz zahabi, daripada emas. Nah, sekarang ni kan orang suka main mah. Suka main apa? Tengok pelaburan, bagi gold exchange, ya, emas. Dan seumpama dengan emas, iaitulah wang, duit, kripto, forex. Kan? Dalam masjid, tengah ibadat pun dia teringat benda-benda lagu tu. Ini satu, dia panggil satu kerugian. Rugi kita ni masa kita bila kita tak ingat Allah Ta'ala, walaupun kita sedang beribadat kepada Allah.
Satu Nabi doa, wa min nafsin la tashba'. Jauh daripada nafsu yang tak pernah kenyang. Tashba'. Syuban, ya. Nafsu ni dia tak pernah kenyang, tuan-tuan. Ya, kita ambil dia, kemudian kita akan nak lagi. Itu nafsu. Wa min da'watin, dan yang keempat, daripada doa dan amal ibadat. La yustajabulaha. Ini juga Nabi minta jauh. Isti'azah daripada perkara-perkara. Doa amal ibadat yang ditolak, Nabi doa dia, amal ibadat dia tidaklah ditolak. Bahkan Allah menerima yang kita ni. Nah, kita nak doa dan amal ibadat kita ni. Sebenarnya doa kalau Nabi SAW dia berdoa, sebenarnya bukan untuk diri dia sahaja, tuan-tuan. Tapi untuk umat dia. Kan? Sebila kita baca hadis berkaitan dengan doa ni, ada orang tanya, doa Nabi tak diterima ke sampai Nabi minta Allah Ta'ala makbulkan doa dia? Bukan untuk Nabi saja, untuk kita. Maksud dia, Nabi ni dia fikir pasal umat. Orang yang fikir untuk orang lain, Nabi SAW. Risau dia tu, fikir tentang agama. Risau tentang umat. Risau tentang tentang masyarakat. Risau, kesian. Itu Nabi SAW. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, kita membaca hadis daripada sambungan yang kita baca hari itu. Hadis yang pertama, iaitulah daripada Abu Ali, Abu Najih Irbad bin Sariyah. Abi Najih ataupun Abu Najih Irbad ibn Sariyah. Hadis yang pertama, iaitulah wa'adana, telah berpesan kepada kami, kata para sahabat, akan pesanan yang menggetarkan hati kami. Pesanan ni, hadis ni, ayat Quran ni, tanda-tanda orang beriman macam dengan para sahabat, maka peringatan itu memberi, dia panggil getaran. Memberi kesan lah, makna dia bergetar. Bukan bergetar tulang rusuk. Kalau bergetar tulang rusuk tu, budak-budak tu buat pick up line tu, dia kata, ustaz, saya ada pick up line, dia kata. Apa dia? Apa beza ustaz dengan air? Kita bagi ceramah kan, SPM. Bagi motivasi, dia kata, apa beza ustaz dengan air? Apa beza? Saya manusia air. Dia kata, tak ada beza. Dua-dua penting dalam hidup saya. Cia, cia, cia. Kalau khotak dia. Dia budak perempuan, tuan-tuan. Oh, berani. Dia tengok motivator muda sikit. Dia bagi pick up line. Bergetar tulang rusuk, dia kata. Kan? Bukan saya lah. Saya tak ada rupa pun lah. Kawan-kawan saya muda-muda ni, dia bila pergi bagi motivasi macam-macam lah. Kerenah, dia kata. Budak-budak. Tuan-tuan, dia tak malu, tuan-tuan. Nah, berani lah. Kan tak malu apa? Dia berani bagi pick up line. Dia kata, apa ustaz, saya ni rasa bergetar tulang rusuk tengok budak kelas saya ni, dia kata. Kan? Kau bergetar tulang rusuk bukan sebab ni. Kau sebab nak mati tu. Oh, kita kata lagu tu. Ni bukan bergetar tulang rusuk. Bergetar ni. Wajilat ni makna dia hati tu bergetar. Takut kepada Allah Ta'ala. Gementar. Kerana takut kepada Allah. Dia sebut nama Allah, dia jadi Allahu Akbar. Dia jadi tak senang duduk, takut. Jadi penuh resah, cemas. Ni tuan-tuan. Innamal mu'minuna allazina idza zukirallah wajilat qulubuhum. Allah cerita dalam surah Al-Anfal. Mereka-mereka ni, para sahabat, Nabi-Nabi, para sahabat, syuhada, salihin. Mereka ni bila disebut nama Allah, maka gementar hati mereka. Wajilat qulubuhum, gementar, takut.
Sebut Allah, takut ni sahabat ni. Dan ittaqullah, menangis para sahabat. Bakat aina. Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, bila dia baca Quran, maka sahabat-sahabat dia menangis. Imam Syafi'i, dia baca di Mekah, nangis. Dan kita dengar Quran kat kedai mamak, siap boleh wrestling lagi. Buka sebelah wrestling, sebelah Quran. Bismillah, berupung. The rock is cooking, perak, buh-buh. Tak betul lagu tu. Bila ayat Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan kamu diam. Kan? Fa iza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu. Kena diam bila dengar orang baca Quran, bila dengar kuliah. Hatta tuan-tuan, kelebihan menuntut ilmu ni lebih daripada baca Quran ni. Tuan-tuan yang duduk dalam majlis ilmu ni, tuan-tuan dapat dua. Ilmu dapat, Quran pun dapat. Rahmat Allah Ta'ala bagi. Wa ansitu la'allakum turhamun. Moga-moga kamu mendapat rahmat. Satu tuan-tuan. Mengaji nombor satu. Kan? Nombor dua, Quran. Nombor tiga, zikir. Ha, jadi kena faham lah benda tu. Kan ada kuliah. Dia kalut nak berzikir. Dia kalut nak baca Quran. Padahal mengaji itu wajib. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Faridah. Sama macam kita semayang fardu tadi ni. Sama. Dia punya apa? Level dia sama. Cuma semayang, habis semayang, ngaji. Sebab tu ada hadis yang lain pula tentang pengisian masa di antara maghrib dengan isyak. Maka pengisian dia, iaitulah jika tidak ada majlis ilmu, maka Nabi pesan kepada kita supaya kita salat, dia panggil salat awabin, salat sunat. Pahala dia cukup besar tuan-tuan, lebih baik daripada dunia dan seisi dengan dia. Ada waktu kita boleh salat, ada waktu kita tak boleh sembahyang. Contohnya lepas salat fajar, maka waktu tu kita membaca Quran, kita berzikir. Sehingga waktu terbitnya cahaya, isyraq, duha, maka itu kelebihan dia pun sangat-sangat besar. Muslimi dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala sehingga gementar hati mereka. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, dan apabila dibacakan kepada dia ayat Quran, zadathum, bertambah keimanan mereka. Para sahabat ni bertambah iman. Kita bila dengar orang baca Quran, bertambah tak tuan-tuan? Ha, tu iman. Tambah tak? Macam mana nak bertambah? Kena faham. Ha, tu. Sebab tu tuan-tuan, kalau kita dengar orang baca Quran, maksud daripada ayat Al-Quran, yakni bertambah keimanan mereka, yakni apabila dibacakan, disyarahkan ataupun dikeluarkan makna-makna sehingga bertambah iman mereka. Dengar ayat Quran ni, macam mana nak tingkat iman? Dengan perasaan. Walana bluwannakum bisyai'in minal khauf. Allah menguji kita. Pasti kata Allah dengan sedikit ketakutan, rasa tu. Sebab tu ulama kata nak tambah iman ni dia dengan rasa. Allah bagi rasa. Kalau dengar saja kadang tak bertambah, kena ada rasa. Sebab tu kalau kita tengok cerita, drama, kita tengok bukan dengan tengok, dengan rasa. Betul tak? Menghayati, kan? Ada orang tengok dia tak ada perasaan, tak rasa. Pergi Mekah, habis duit banyak Habis berapa ribu. Dia merasa kesusahan, dia merasa pengorbanan. Lalu apa? Dia pun menghayati perjalanan. Tengok Kaabah, Mekah. Maka jatuh air mata dia. Nama pun Mekah. Satu tempat. Tuan-tuan, tiga tempat Nabi kata, kita pergi lagi. Yang pertama, Mekah. Masjidil Haram ya. Yang kedua, Madinah. Masjid Nabawi. Yang ketiga, Baitul Maqdis. Masjidil Aqsa.
Tiga-tiga tempat ini, yang pertamanya menambahkan perasaan kita, iman kita kepada Allah, iaitulah rasa sedihnya kita kepada Allah atas dosa yang kita buat. Jangan tengok Kaabah. Orang yang melihat Kaabah, yang mempunyai iman, dia akan rasa sedih, menangis. Sebab tu orang beriman ni, mereka bila tengok Kaabah rasa menangis. Allah campakkan perasaan itu. Bakah. Bakah makna dia tangis, menangis. Kan? Itu benar. Itu benar. Bro, lu langsi, lu mati. Di depan Kaabah, menangis. Nampak? Pakai sobat lilik ni tuan-tuan. Tu dia. Tengok Kaabah tak rasa apa. Something wrong. Dia bukan kira penampilan. Abu Jahal pun duduk di Mekah. Tengok Kaabah tiap hari. Tak ada rasa apa pun. Pasal apa? Iman. Yang kedua, Madinatul Munawarah. Masjidil Nabawi. Apa dia? Kerinduan. Kesedihan, kerinduan. Yang kedua, dia panggil ishtaq, merasa rindu kepada seseorang. Yakni tidak lain adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada baginda. Tengok tuan-tuan, duduk di raudhah, tengok rasa rindu. Yang ketiga, Masjidin Aqsa ataupun Baitul Maqdis, kata ulama, Allah Taala memberikan, menambahkan iman dengan keberanian. Satu orang masjid, orang Palestin ya. Filistin nama dia, bukan Palestin, Filistin sebutannya, tapi tak ada masalah lah, Palestin pun. Filistin ya. Ghazah, Rafah, sekeliling tu, mereka-mereka ini Allah Taala campakkan rasa berani. Dia tak takut, tuan-tuan. Sampaikan orang Israel, Bani Israel, Yahudi ya, dia panggil Zionis, mereka pun tak takut betapa kesan daripada duduk tempat yang Allah berkati, barakna hawlahu linuriyahu ya, masjidil harami ila masjidil aqsa allazi barakna, keberkatan nikmat kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala, sehinggakan mereka tak rasa takut. Orang Palestin tuan-tuan dia mari sini, dia bukan sama macam orang Myanmar kan, orang Rohingya dia mari. Dia mari ni tuan-tuan, sahabat kita NGO kan, dia kata bila bagi sumbangan kepada orang Palestin, beza dengan orang lain. Orang lain datang dengan tujuan mereka nak mendapat kekayaan, hasil mahsul. Tapi orang Palestin, dia datang, dia nak balik semula, dia nak kematian, dia nak mati kerana dia tak takut kepada kematian. Kerana dia takut, dia rindukan syahid ya. Itu tujuan hidup dia. Sama juga kita pernah bawa jemaah sampai ke hudud ya, di Palestin, di mana? Jordan ni. Sampai di Lok Mati tu, dia punya border dia, hudud tu, naik jemaah muslimah ni. Ustaz, kata dia, kami risau ni, nak masuk ni macam mana? Ni orang Yahudi ni, orang Israel ni. Oh. Dan tak nak lah. Kalau tak nak, duduk dalam bas, kita kata. Kalau tak nak, duduk dalam bas. Dia kata, tak apalah, dah bayar dah. Masuk je lah, Ustaz. Masuk-masuk, tuan-tuan, turun-turun, dia jadi berani pada kita ni. Dia duduk depan hudud tu, dia dengan depan syurtah Yahudi tu tuan-tuan, dia marah Yahudi. Tapi sebut bahasa Melayu lah. Kalau sebut bahasa Yahudi, kantor ya. Marah tunggu. Berani. Allah campak berani tu. Keberanian. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi hadis kita nak ambil pada malam ni, sambungan daripada pesan Nabi SAW. Nabi kata apa? Nabi kata daripada Sauban, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu taala an. Qal, dia berkata, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yushikul umam, sampai satu masa
Umat-umat manusia, umat seluruh dunia ni, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yushikul, dia akan rumun. Syaka, makna dia apa? Akan lengkong, rumun, akan apa? Akan berkumpul. Dia akan datang kepada umat Islam, kepada kamu. Nabi kata, yushiku al-umam. Tada'a alaikum, datang kepada kamu. Kamu tu adalah kita orang Islam. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan tarda anka, tidak sekali-kali redha ke atas kamu. Ke atas kamu wahai Muhammad, dan termasuklah kita sahabat tabi'in, sampailah kepada kita, sekali-kali tidak akan redha Yahudi dan Nasrani. Hatta tattabi'a millatahum, sehingga kamu mengikuti agama mereka, cara hidup mereka, jejak langkah mereka. Itu ayat Quran. Nabi kata apa? Daripada ayat ini, di antara kefahaman dia, Nabi sebut dalam hadis, yushikul umam, akan rumun umat-umat, jama'ah, manusia-manusia, tada'a alaikum, datang kepada kamu, al-akalatu ila qas'atiha, macam makan dalam talam. Nabi kata, depa ni mari tuan-tuan umun, mari umun orang negara qaryah bilad, negara Islam. Datang dengan tujuan apa? Datang dengan tujuan untuk nak ambil tiga. Kata ulama, tiga. Yang pertama iaitu lah ghanimah, mengambil kekayaan. Gol. Ambil, bukan gol ya, perak, biji timah. Ambil apa lagi? Apa ada? Kelapa sawit kan, petroleum. Bukan mari penjajah ni, mari bukan pasal nak ambil rempah ratus. Dia bukan makan pedas pun. Tuan-tuan kena tipu itu lah. Bohong lah. Orang paling kata bahong. Dia mari bukan dia nak ambil rempah ratus, tuan-tuan. Pasal dia bukan makan pedas. Bohong lah. Dia mari nak ambil kekayaan. Kan? Dia nak ambil tanah kita. Yang kedua kata ulama, mereka datang untuk menukar agama Islam. Ni. Kalau tuan-tuan tengok kan, sebenarnya di Nusantara ni, makna dia antara kepulauan-kepulauan ni, adalah daripada dulu asal datang ni pedagang-pedagang daripada Yaman, datang daripada China, datang daripada sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, Mu'az bin Jabal, Bilal bin Rabah, Amru bin As ke Mesir menjadi gubernur. Tuan-tuan, apa yang berlaku? Islam telah datang sampai ke pelosok 2/3 dunia. Sehinggalah ke tanah Melayu. Filipin dahulunya, Manila sebenarnya Manham, dia ambil daripada apa? Tukar nama Hamdulillah jadi Manila. Manila, buang perih nama. Tu nama tu pun zikir lah tu. Orang Islam tu, orang Filipin dulu, nenek moyang mereka adalah orang Islam. Datang ni Yahudi, orang Kristian, penjajah datang ubah nama, ubah identiti, masukkan segala jenis jarum-jarum hiburan, kemudian kemewahan, bagi jawatan sehingga lupa asal usul. Tu tuan-tuan, sehingga hari ini anak-anak muda, masyarakat umat Islam leka dengan dunia. Leka, sama-sama duk bergaduh, sama-sama orang Islam. Ustaz sama-sama ustaz bergaduh pasal benda-benda yang furuk. Tak habis-habis lagi tuan-tuan pasal maulid Nabi, boleh tak boleh. Hang buat sudah, tak mau buat diam. Orang nak buat jangan kacau.
bersepah hadis. Banyak tuan-tuan hadis Nabi. Ngaji sikit. Bab balaghah, bab mantik. Kan? Dia kata Nabi tak buat. Memanglah Nabi tak buat. Takkan tuan-tuan, takkan Nabi pun atas jom aku punya birthday ni mai-maikah. Takkan macam tu tuan-tuan. Nabi dia berpuasa tu. Ha? Ulitu fi. Nabi kata, aku berpuasa tu kerana nak tunjuk betapa syukur. Kita pula nak tunjuk syukur kepada Allah bagi kepada kita Nabi ni. Maka kita meraikan. Sehingga ulama kata ada dua hukum. Yang pertama harus. Yang kedua, bid'ah hasanah. Ulama-ulama Dr. Zulkifli, Dr. apa nama? Yusuf Al-Qardawi. Ulama-ulama kabir, Ibnu Kathir, ulama tafsir, ulama hadis, semua mereka mengatakan bahawa kita memperingati Maulid Nabi adalah satu peringatan yang sangat bagus. Dahulunya dilarang, Nabi larang menziarahi kubur. Bila tengok larang, fazuru, ziarah Nabi kata. Dulu Nabi larang ziarah kubur bagi perempuan. Lepas tu tengok larang. Nabi kata pergi ziarah kubur. Fa inna tuzakirul maut. Kamu mengingati mati. Tuzakirul akhirah. Sama juga. Hari ni apabila orang larang, kita nak tarik orang, kita buat makan, kita buat maulid Nabi, maka itu salah satu kias daripada apa? Daripada hadis Nabi SAW. Tak payah ulah dah no. Tak larak dah ustaz kami dengar. Bagus tuan-tuan. Saja nak bagi peringat ni. Mana tahu iman ni bolak balik. Sekejap lagi dia kata bida'ah pula. Ya hang duk sambut birthday anak hang tak bida'ah pula. Ya. Tiup apa? Tiup segala lilin-lilin tu. Ha, kan? Bila my time perkara-perkara baik, ha, mesti ada ujian dia ni. Yang Nabi kata dia akan datang kepada kamu macam makan dalam talam. Maka sahabat bertanya, faqala qail. Maka berkata para sahabat. Sahabat kata apa? Wa min qillatin nahnu yawma idzin wa min qillah. Adakah kerana sedikitnya kami ya Rasulullah pada hari tersebut? Yawma idzin, hari itu. Adakah kerana orang Islam itu sedikit? Nah kan. Orang Islam sikit ke? Tuan-tuan, jawapan dia. Sikitkah orang Islam hari ini? Ya? Sahabat tanya kepada Nabi, sikitkah kami pada hari itu? Kami itu bukan makna sahabat. Sahabat dah meninggal dah. Makna dia kita lah. Kan? Salah silah, wasilah, wasilah. Sampai umat akhir zaman, sampai orang terakhir. Sikitkah? Sikitkah tak tuan-tuan? Qal, kata baginda sallallahu alaihi wasallam. Bal. Ha, kan? Bila pertanyaan, kemudian jawapan dia bal. Makna dia apa? Makna dia bukan yang dimaksudkan dengan soalan itu, jawapan dia bahkan. Kalau kata sikit, bukan sikit, bahkan banyak. Sebab tu kalau kita dengar imam baca surah At-Tin, ya. Hujung sekali itu imam baca apa daripada surah At-Tin, alaisallahu bi ahkamil hakimin. Maka disunatkan kata ulama kita membaca menyambung menjawab dengan ayat bala wa ana ala dhalika minasyahidi. Bala, bal, apa makna dia? Alaisallahu bi ahkamil hakimin. Allah tanya, adakah aku ni tak cukup lagi? Adakah aku ni tak cukup jadi hakim yang hikmah, yang bijaksana? Siapa lagi yang lebih bijaksana daripada aku? Siapa lagi yang lebih adil daripada aku? Siapa lagi yang lebih, ya, yang lebih adil hukumannya? Lebih detail Allah Ta'ala bagi. Siapa yang maha memberi ni? Allah tanya. Alaisallah bi ahkamil hakimin. Maka kita menjawab, bala wa ana ala. Bahkan, engkaulah
Bukan kata tak adil. Lebih daripada adil lagi Allah Ta'ala. Ha, lagu tu lah. Bala. Bukan bala. Tu bala tu orang Pahang. Bala awak. Ha, tu lain lah. Ya, tu bala. Bala koma. Ha. Awak dia awak. Awak orang Pahang ni kan. Ha. Ada orang Pahang sini ada. Ada lah. Kan. Tak ada orang Pahang pun. Orang Melaka. Kan. Tapi dia ada tanah kat Pahang. Pasal banyak. Banyak kebun kan. Busangki. Orang Pahang ni kan banyak tanah. Luas kan. Banyak banyak tanah. Saya satu masjid kat USJ ni. Ya. Seorang datuk ni Masya Allah. Banyak tanah dia. 200-300 ekar. Tapi kuat bersedekah. Kalau pergi kuliah dia tuan-tuan masjid tu. Balik tak balik kosong lah. Penuh durian. Satu kereta. Pergi kat ustaz. Rumah saya kata Allah bau. Sekejap lagi balik makan demam. Saya balik-balik makan malam. Esok demam. Kuliah tu kalau kuliah pergi masjid tu tuan-tuan. Esok tu memang demam. Bukan demam. Pasal apa? Pasal durian. Ha, pemurah punya orang. Tuan-tuan. Ya. Ha, saya tak mahu sebutlah masjid mana. Nanti tuan-tuan pergi pula. Pada kutik durian. Tapi dekat sini. Kan ramai datuk-datuk kan. Tanah banyak. Tuan-tuan. Masya Allah. Adakah kerana sedikit? Sahabat kata. Nabi kata doa. Bal antum yawma izin kathir. Bahkan banyak. Bukan sikit tuan-tuan. Ui banyak. Cina, India, Malaysia, Indonesia, Brunei, Arab, orang putih. Semua ada orang Islam. Banyak tuan-tuan orang Islam ni. Masya Allah. Sejak daripada pembukaan kota Mekah. Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillah. Islam, orang Islam ni bertambah, bertambah. Berbondong-bondong kata Allah. Wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillah. Afwaja. Sebab tu Allah Ta'ala kata yadkhuluna iaitulah fi'il mudhari'. Dia sedang present tense future. Quran ni past continuously sampai hari kiamat. Allah Ta'ala kata wara'aita nas, kamu melihat, wara'aita kamu telah melihat dan sedang masuk. Alhamdulillah, orang Islam semakin bertambah. Ya. Semakin membiak, semakin bertambah. Sahabat kita semakin banyak. Tetapi, tuan-tuan, kita nak kualiti tu. Itu dia. Biasa bila banyak ni, kualiti dia kurang sikit. Itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala menekankan tentang kualiti di dalam ayat 2 surah Al-Mulk. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن yang terbaik amal. Kalau orang Islam nak yang berkualiti bukan kuantiti. Kita nak kualiti tuan-tuan, masa kita dengar kuliah sekejap dia tapi padat, balik boleh beramai. Masa dengan keluarga sekejap dia. Tapi itulah masa dia yang terbaik. Hidup sekejap dia. Tapi itulah yang terbaik. Imam, A'immatul Kubra. Syekh. Mereka hidup bukan panjang pun tuan-tuan. Umur 50, 40. Imam Syafi'i 43 meninggal. Imam Nawawi 45 meninggal. Imam Ghazali 40 lebih meninggal. Iramli 40 lebih meninggal. Tapi filem banyak. Banyak mesej yang disampaikan. Nabi SAW 23 tahun. Jadi Rasul singkat. Tapi padat tuan-tuan. Masa tak ada tuan-tuan sebenarnya. Tengok bunyi lah. Masuk isyak lah. Kejap je masa. Akhir zaman ni. Walakinnakum, akan tetapi banyaknya kamu. Nabi kata. Karusa isayil. Macam buih-buih di waktu sa'il. Sa'il makna dia di waktu banjir. Kan? Berair.
itu. Ketika mana air itu buih-buih yang turun, itulah itulah ibarat orang Islam kita di akhir zaman. Dan ketika itu apabila keadaan itu berlaku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala yanzi'anna, di samping itu Allah Subhanahu wa taala menarik. Allah menarik, naz'a, ya. Naz'ani wan nazi'ati gharqa. Allah mencabut, Allah menarik. Min suduri aduwikum, daripada dada. Apa makna dada? Daripada hati, daripada perasaan musuh-musuh kamu. Apa dia yang ditarik? Al-mahabah. Dia tarik apa? Allah Ta'ala tarik rasa gerun. Mahabah ni rasa respect, rasa hormat, rasa gerun, rasa tabik. Jetak dia panggil. Orang Kelantan kata, ha? Tabik jetak. Oh, respect. Allah Ta'ala tarik rasa tu daripada hati orang kafir terhadap orang Islam. Anda kata apa? Orang kafir dia tak takut dengan orang Islam. Kita bukanlah kita nak orang takut kat kita, tak tuan-tuan. Bukan kita nak orang respect kat kita, tak. Tapi tuan-tuan, Allah yang bagi. Nahnu qaumun, sahabat kata, kita ni mulia. Allah muliakan kita dengan kerana ada Islam. Hilang Islam, hilang agama, tak ada iman, tak ada akhlak, habis. Maka kita tak dimuliakan oleh Allah dan tidak direspek lagi oleh makhluk di bumi. Wallahu a'lam rahim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Sambung sikit lagi. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wala yanzi'anna Allah min suduri aduwikum al-mahabbata minkum. Allah Ta'ala dia akan tarik, ya, rasa gerun daripada hati orang-orang musuh-musuh kamu, ha, terhadap kamu. Mahabbah, bukan mahabbah, ha? Mahabbah, ha, simpul. Kalau mahabbah cinta, tarik cinta, lain pula. Cinta ini Allah bagi sesama umat Islam, ya. Ruhama'u bainahum. Ruhama'u bainahum ni kasih sayang. Kasih ni datang dengan agama sebenarnya. Dengan dunia dia tak boleh datang kasih, tuan-tuan, ya. Dia tak boleh datang kasih dengan dunia. Cinta kerana harta, sekejap je. Kawan tu tak ada apa. Kawin kalau kerana bersahabat. Berukhuwah kalau kerana harta. Habis harta, habis. Tak ada dah lah ukhuwah. Kalau kahwin kerana rupa, kerana bersahabat kerana rupa, habis rupa, habis. Rupa berubah. Dan tapi agama, sebab tu tuan-tuan, Allah katakan innamal mu'minuna ikhwah. Orang beriman ni dia ukhuwah, dia ada ikatan. Dan ikatan itu ikatan yang tidak berubah pun. Kasih sayang itu tak berubah kerana takwa itu dia tidak berubah. Makna kata tak berubah ni, iman itu kalau kita usahakan, dia akan menambah dan bertambah. Bertambah. Zadahumullahu, Allah tambah lagi. Begitu juga dengan penyakit pun, Allah Ta'ala tambah penyakit hati. Penyakit-penyakit hati ni, kalau tak dirawat, maka ditambah lagi. Kalau kita ni cinta dunia, biar cinta dunia, dia akan mari kepada masalah tak suka kepada akhirat. Bila dia tak suka kepada akhirat, Allah tutup hati dia. Khatamallahu ala qulubihim. Dan bila Allah tutup hati dia, kemudian perkataan dia itu perkataan yang khadi'una, khida', perkataan yang penuh dengan tipu daya. Itu. Satu Allah kata, fazadahumullahu marabah, walahum azabun alimun bima kanu. Apa yang mereka buat itu, mereka mereka akan mendapat apa yang mereka buat.
mereka akan mendapat azab. Walahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Yang pertama di dunia. Mereka akan mendapat azab di mana? Apa yang mereka buat tu bertambah lagi jauh mereka daripada Allah. Dia panggil istidraj, ya. Tambah jauh. Sini dan muslimat. Di samping itu Nabi kata wala yaqzifannallah. Allah Taala ni dia dahlah dia tarik daripada hati musuh-musuh Islam ni. Orang-orang harbi, orang-orang kafir ni, orang-orang Yahudi ni, orang-orang yang sesat ni, Allah Taala tarik rasa apa? Rasa gerun daripada hati mereka dan kemudian wala yaqzifannallahu fi qulubikum. Allah mencampakkan pula ke dalam hati-hati kalian. Kalau tadi, Allah Ta'ala tarik, Allah Ta'ala campak. Tarik rasa gerun, campak rasa satu penyakit. Nabi kata, al-wahn. Wahan. Ataupun wahn. Kalau wahan, pasar. Pasal kat China nama dia Wuhan. Ni bukan Wuhan, Wahan. Apa dia itu Wahan ya Rasulullah? Kami tak pernah dengar apa benda ni Wahan. Apa benda itu zuhud? Ayat-ayat istilah ni perlu diterjemahkan. Nabi kata, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbud dunya. Apa tu Wahan? Cinta, Nabi kata. Dia ada dua penyakit, tuan-tuan. Cinta kepada dunia, wa karahiyatul maut, dan tak suka. Karahiyah, karuhun, wa huwa kurhul lakum. Orang tak suka akhirat ni. Orang tak suka ayat Quran ni. Orang tak suka kuliah ni. Tapi tu yang baik bagi kamu. Kutiba alaikumul qital, Allah kata. Diwajibkan, difardukan ke atas kamu berperang. Kamu kena keluar perang. Jihad, perang Badar, perang Khandaq, perang Uhud, ya, perang Riddah selepas kewafatan Nabi, ada lagi perang. Kena keluar perang, Allah kata wajib. Bukannya sunat, bukannya harus, wajib perang. Asaan Allah kata kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Allah tahu benda ni manusia tak suka. Tapi dia suruh. Dia nak test kita. Nampak dia sebut. Allah Ta'ala kata, wahuwa kurhul lakum. Dan ini perang jihad ni, kamu tak suka, aku tahu. Habis tu kenapa Allah buat benda yang kita tak suka? Allah nak tengok iman kita. Asa antakrahu syai'a. Barangkali sesuatu yang kamu tak suka, tapi dia baik bagi kamu. Ni. Dan wa asa an tuhibbu syai'a, barangkali yang kamu suka tapi dia tidak baik bagi kamu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Taala, karahiyatul maut, mati ni bagus. Tuan-tuan, mati ni baik. Mati ini adalah satu benda yang baik. Maka kita kena suka mati. Macam mana? Persediaan kematian. Ya, tinggalkan dunia sebelum kita meninggal dunia. Kerana orang yang benci kepada mati ni, mereka ni telah dicampakkan satu penyakit, iaitulah penyakit wahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suka benda-benda yang mati. Apa benda mati tu? Suka akhirat. Suka pertemuan dengan Allah Ta'ala. Ya? Suka kepada suka kepada hari kiamat. Dia suka. Nak bertemu Allah, suka. Nabi kata orang yang tak suka mati ni ada tiga. Yang pertama, orang yang suka mati ni ada tiga. Yang pertama, kerana dia itu tak tahu apa hakikat kematian. Dia tak tahu mati tu apa. Tu terjun bangunan, dia ingat mati tu habis-habis. Tak. Yang kedua, ringkasnya. Mati ni kerana dia tak tahan dengan hidup yang susah. Itu orang nak mati ni. Yang ketiga, kerana orang yang nak bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bagus. Dia nak mati kerana dia nak bertemu dengan Allah Ta'ala. Ini bagus lah yang ketiga ni. Kita mengharapkan jadi golongan yang ketiga lah, insyaAllah.
yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Satu hadis pada malam ini mudah-mudahan bermanfaat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Yang baik datang pada Allah kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah al-'As. Subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wal 'as. Innal insana lafi khus ila alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.